Seperti tiada kesudahan. Setiap kali berlakunya banjir, wajah-wajah penduduk kampung inilah yang menjadi penghuni di pusat pemindahan sementara PPS, Bukit Teh seberang Perai Tengah Pulau Pinang. Itu luahan mangsa banjir di kampung Sungai Teh ketika ditemui Astro Awani hari ini. Nur Azimah Muhammad Yusri yang masih lagi dalam tempoh berpantang selepas bersalin berkata, kedudukan kampung yang rendah selain pembangunan baru di sekitar kawasan menyebabkan kampung Bukit Teh kerap dinaiki air sejak kebelakangan ini. Kalau macam setiap kali hujan, kalau hujan lebat apa semua kan, kat sini semua kami dah standby kemah pun semua siap lah kan, sebab tengok air sungai depan dengan belakang penuh. Lepas tu tengok dekat atas pun dia kata dah nak air. Kat sini bawah kami semua kena standby dah lah. Dia pun cakap takut air atas akan turun, air belakang ni kata yang buat mai sini. So dekat sini dia akan penuh lah. Masa tu lama dah lah nak ni kan, masa kami duduk sewa kat atas lagi tu. Duduk banjir kan. Banyaklah kawasan yang tengok ni kan, membangun apa semua. Lepas tu longkang apa semua kan. Kan banyak yang buat saluran yang dah sumbat lah, pola lah, semua macam tu lah. Banyak pokok-pokok dalam tengok ni terbalik lah apa semua. Bila tengok hujan tu memang rasa ni lah. Sebab kan dah macam cik kata tadi lah, pernah jadi kan suami masa tu, arwah suami lah kan, terperangkap tak boleh nak keluar kan. Sejak-sejak tu memang jadi macam trauma kot lah kan. Sebab tu lah kalau banjir yang ada yang naik memang makcik akan ikut keluar lah. Macam suami ketua kampung tu duduk telefon ni, makcik keluar lah, ajak keluar lah anak-anak. Kita dah biasa kena kan, jadi takut lah kan. Takut bila kalau dah hayat naik tinggi sangat macam tu lah, nak keluar susah apa semua kan. Memang kalau tengok hujan sampai sehari tu memang risau lah. Sementara itu, bagi seorang warga emas, Rahmah Ibrahim pula, masalah banjir kilat yang berlaku di kampung Teh dipercayai berpunca daripada sistem peparitan yang barangkali sudah lapuk. Dulunya tak rupa sangat. Sekarang ni kalau hujan lebat orang 2 jam lah, ayah nak. Tu lah. Takut. Pasal sungai tu kan. Sini ni yang kemarin tak rupa teruk sangat. Teruk-teruk lah tapi tak rupa laju sangat pasal apa ni, parit tu orang kata long parit lah. Parit tu dia korek pergi dalam kan. Ayah tak rupa ni sangat. Dulu sana masuk, sini masuk. Habislah rumah. Tak beli apa-apa, tak ada rumah. Memang kita nak ni memang tak belilah. Tak boleh, tak bawa. Tak ada lah barang pun, tak ada. Ada bantai, tak buatan yang mari, betul lah. Betul lah, tak beli apa lah. Macam mana dia lah. Ni anak saudara memang tak beli apa. Lalu, kelungsian gunungnya banjir lah. Kumpulan 12 yang kata anak habis tahun sedia banjir. Nak dia buat apa dah rendah tahun ni, nak buat tanah pun tak boleh dah. Pasal jalan ada kan. Jalan ni ada, tak ada jalan boleh lah kita buat tanah bagi tinggi. Ni jalan ke kanan nak buat tanah dah boleh kan. Selain kampung Bukit Teh, kawasan lain yang terjejas akibat banjir kilat akibat hujan lebat di seberang Perai Tengah semalam adalah Taman Tenang Berapit, Taman Seri Janggus Macang Bubuk, Desa Damai, Kampung Baru Alma, Taman Impian, Taman Sukun, Taman Mangga, Taman Sentul dan Kampung Dok.